Hello guys, let's we learn number in English, Bahasa, and Mandarin. Before of that, please, click subscribe button and ring the bell. 1. Satu. I. Two. Dua. R. Three. Tiga. San. Four. Empat. Si. Five. Lima. U. Six. Enam. Leo. Seven. Tuju. Chi. Eight. Delapan. Pa. Nine. Sembilan. Jiao. Ten. Sepuluh. Shi.